Jangan makan ni waktu malam, kalau tak nak kulit makin teruk. Aku dulu tak percaya sangat benda ni, tapi lepas satu insiden, aku terpaksa percaya. Setiap malam, aku suka makan cekodok pisang garing. Lepas anak tidur, aku reward diri kononnya. Tapi makin lama, aku perasan satu benda. Kulit aku makin kusam, kendur, eye bag makin jelas. Padahal skincare aku bukan calang-calang. Aku ingatkan sebab usia, tapi bila tengok kawan sebaya, kulit diorang still glowing. Kat situ aku mula fikir, mungkin silap tu bukan kat skincare, tapi kat apa aku makan. Aku start kaji pasal diet, cuba macam-macam plan, keto, clean eat, intermittent fasting, tapi semua hampir. Masuk umur 30-an, makin pening. Tak tahu dah nak makan apa yang betul. Aku mula baca pasal suplemen, baca kajian. Sampai satu malam, aku terbaca satu artikel jurnal nutrisi dari Jepun. Dia cerita pasal sejenis buah yang mereka panggil light berry. Dalam bahasa kita, lebih kurang maksud dia buah cahaya suci. Dalam Journal of Skin Nutraceuticals 2021, penyelidik dari Osaka University jalankan kajian ke atas 60 wanita berusia 28 hingga 40 tahun. Mereka diberi ekstrak buah ini selama 8 minggu. Hasil kajian, peningkatan 23% keanjalan kulit, pengurangan 19%, kedalaman garis halus, kecerahan kulit meningkat sebanyak 27%, anti-glycation effect, halang kulit dari melayut sebab gula berlebihan dalam badan, kaya dengan polifenol dan vitamin C semula jadi, bantu perbaiki sel kulit dari dalam. Masa tu aku terus cari kat Malaysia dan jumpa satu suplemen yang guna buah ni sebagai bahan utama, Nadi Putri. Ambil 2 biji sehari, pagi dan malam. Konsisten selama 7 hingga 14 hari, kau dah mula rasa perubahan. Perut ringan, kulit tak selembik dulu dan seri tu naik balik. Kesan lebih ketara bila kau jaga makan dan cukup air. Sekarang aku dah potong cekodok malam dan tukar dengan Nadi Putri. Sebab aku dah tahu, apa yang kita makan, itu yang terpancar kat wajah kita. Kalau kau tengah rasa kulit makin kendur, makin kusam, cuba tengok balik apa kau kunyah setiap malam. Mungkin jawapannya ada kat situ. Ahah.